ngebuat mah. Mama lagi cicil deh, mama nak lagi cicil juga. Mana bapa? Mana bapa? Saja deh, tengok tempat dia. Tapi kan mau beli ambil baby lain. Nanti tu bawa. Baby. Ay, orang mau ambil. Ah, ni ada baby. Ada baby ni apa? Nanti. Kita bawa. Kau tu baik. Ya. Ini apa dia dah turun? Dah mana tak siaran tu? Mama sekejap je. Mana baby tadi tu? Dah, baiklah. Eh, ni orang nak ambil. Ambil kau. Kau tahu ni. Tengok, tengok.